Perjalanan rentas sempadan negeri juga tidak dibenarkan dan rentas negeri untuk balik ke kampung semasa cuti perayaan Aidilfitri, maaf, tidak dibenarkan. Selamat Hari Raya. Semoga anda semua tabah dan sabar. Perjalanan jauh tak terasa, kerana kini ku duduk rumah saja. Ingin berjumpa sanak saudara, tapi takut ancaman corona. Nunung hijau gunung ladang dan rimba, langit nan tinggi bertambah birunya. Deru angin turut sama berlaku, semuanya bagaikan turut berduka. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Hati hiba. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Hati hiba. Wajah yang ku sayang, satu-satu tersemat di kalbu. Pasti terubat rindu di hati, andai ku pulang satu hari nanti. Jalanan rentas negeri untuk balik ke kampung semasa cuti perayaan Aidilfitri, maaf, tidak dibenarkan. Maaf, tidak dibenarkan. Perjalanan jauh tak terasa, kerana kini ku duduk rumah saja. Ingin berjumpa sanak saudara, tapi takut ancaman corona. Nunung hijau gunung ladang dan rimba, langit nan tinggi bertambah birunya. Deru angin turut sama berlaku, semuanya bagaikan turut berduka. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Hati hiba. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Oh oh oh, tak balik kampung. Hati hiba. Wajah yang ku sayang, satu-satu tersemat di kalbu. Pasti terubat rindu di hati, andai ku pulang satu hari nanti.